kena jaga teammate lah, maksudnya komunikasi. Kalau macam coach bagi conduct ke, itu semua penting lah. Tipsnya kena banyak bertanya lah pada yang pro, pada yang pengalaman. Bertanya ni mana-mana pun boleh bertanya. Sebab sekarang ni pun media sosial pun banyak, boleh belajar dekat internet. Kalau pergi lumba mana-mana pun boleh tanya, berjumpa dengan pro sendiri pun boleh, tak masalah. Kalau cara training ni, contoh dalam 6-8 orang tu biasa akan kayuh 2 line lah. Kalau macam untuk ramai-ramai tu, kalau nak safe, sebab kita berkaitan dengan kenderaan banyak kat jalan raya kan, so kena buat 2 line. Kalau jalan tu sempit, kena buat 1 line. Kalau nak jauh pun tak boleh, kena rapat-rapat juga. So normally kalau macam saya train untuk budak sekolah, kalau biasa sekolah ni dia Isnin rest, Selasa tu lebih kurang dalam 100 kilo, Selasa sampai Khamis tu lebih kurang 100-102. Macam Jumaat tu kita akan bagi Z dalam 50 kilo macam tu. Sabtu Ahad biasanya akan, sebab kenderaan tak banyak, so boleh senang sikit untuk buat macam 140-160 tu tak ada masalah. Kalau 80 kilo pun kita akan buat program lah, something macam buat ring ke, buat train panjang ke, buat sprint sikit ke.